الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أنقدة من لساني يفقه قولي ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mana dengan limpah dan kurnianya berada kita pada hari ini. Alhamdulillah setelah sebulan kita bercuti pada bulan Syawal yang lalu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima amalan kita di sepanjang bulan Ramadan yang lalu. Kemudiannya apabila masuknya kita pada bulan Syawal berada kita dalam keadaan yang fitrah bersih dan suci daripada segala dosa dan mudah-mudahan setiap apa yang telah kita uh, yang telah kita amalkan ya, dapat kita teruskan ya, sehingga di luar bulan Ramadan ya, sehinggalah pada hari ini insyaallah. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan jemaah yang dirahmati Allah sekalian masih lagi ya, kita membincangkan mengisahkan tentang bab fiqhul ibadah. Ya, kita sebelum ini kita telah membincangkan berkenaan dengan janabah. Eh ya, kalau masih ada lagi yang ingat ya sebelum uh, sebelum bulan puasa hari itu ya kita membincangkan berkenaan dengan janabah kemudian kita telah membincangkan berkenaan dengan perkara-perkara yang diharamkan bagi seseorang yang sedang dalam keadaan junub. Ya, ada beberapa perkara antaranya ya, aa, yang telah kita bincangkan adalah pertamanya adalah salat. Tidak kira sama ada merupakan salat yang fardu ataupun salat yang sunat. Ya, bagi orang yang dalam keadaan junub, ya, maka diharamkan ya, baginya untuk mendirikan salat, untuk melaksanakan salat. Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Surah An-Nisa ayat 43 di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman a'udzu billahi minasyaitonir rajim la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wa la junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu Yang bermaksud ya Allah Subhanahu wa taala berfirman mengingatkan kepada orang yang beriman janganlah kamu mendekati salat iaitu janganlah kamu mendirikan salat ya dalam keadaan kamu itu sedang mabuk Ya, sehinggalah kamu mengetahui Kamu sedar apa yang kamu katakan Apa yang kamu ucapkan Dan janganlah pula ya, Kamu menghampiri ya, masjid Ataupun mendirikan salat ya, Ketika mana kamu dalam keadaan junub Kecuali Ya, kecuali jika kamu hendak melintas ilah abiri sabilin, yaitu bagi orang-orang yang dalam keadaan junub, Ya, tidak boleh bagi mereka untuk berada di dalam masjid kecuali hanya sekadar untuk melintas sahaja. Abiri sabilin. Ya, hatta takhta silu sehinggalah ya, kamu menyucikan diri ataupun kamu mandi. Nah ayat tersebut memang dengan jelas menunjukkan kepada kita bahawasanya tidak boleh ya, bagi seseorang yang dalam keadaan junub untuk mendirikan salat. Ya, tambahan pula tidak boleh baginya untuk memasuki masjid ya, dan untuk duduk menetap di dalamnya, ya. kemudiannya juga uh, itu yang pertama, kemudian perkara yang kedua yang dilarang ataupun diharamkan ketika seseorang itu dalam keadaan junub adalah untuk dia berhenti ataupun duduk di di dalam masjid. Nah, dalam perihal ini kita pernah membincangkan berkenaan dengan apakah yang dinamakan sebagai masjid dan apakah yang dinamakan masjid itu merupakan bangunannya, keseluruhan bangunannya ataupun yang dimaksudkan dengan masjid itu hanya sekadar tempat salatnya. Ya. Di dalam hal ini, ulama' mempunyai perbezaan pendapat tetapi aa, kita mengambil pendapat di mana menyebutkan bahawasanya yang dimaksudkan dengan masjid di sini hanyalah, aa, hanyalah merujuk kepada tempat salatnya sahaja ataupun dewan musallahnya. Hal ini ber, uh, hal ini kerana kalau kita lihatkan uh, bagi konteks masjid kita pada hari ini kita dapat lihat bagaimana masjid pada hari ini bukan sekadar sebagai tempat solat uh, tetapi sebaliknya ya di dalam masjid itu juga ya, kita kita dapat lihat terdapat ruang uh, bilik darjah terdapat ruang office dan sebagainya. Nah disebabkan yang itu maka Ianya tidak dikira ya, sebagai, aa, sebagai satu, satu bangunan tetapi yang dinamakan sebagai masjid yang merujuk kepada perkataan asal masjid. Masjidun itu maksudnya merupakan tempat sujud. Sebab itu kalau kita lihat dari sudut aa, bahasa maka perkataan masjid ini mendatangkan dua makna. Ya, makna yang mafhum masjid itu bermaksud satu bangunan yang mana didirikan dengan tujuan untuk sebagai tempat ibadah bagi orang Islam itu di, dikatakan sebagai masjid tetapi perkataan masjid asal kalimahnya daripada perkataan sajadah sujud dan merujuk kepada uh, sujud ya iaitu uh, perbuatan kita menunduk uh, menundukkan uh, badan kita sujud kepada Allah Subhanahu dalam erti kata lain perkataan masjid ini juga boleh kita gunakan ya kalaulah ya kita ada tempat ya ruang di dalam rumah kita yang mana memang kita khususkan untuk tempat solat lalu kita namakan ianya sebagai masjid. Tak salah. Ya, tak salah sebab memang asal kalimah masjidun itu bermaksud tempat di mana seseorang itu sujud. Tapi kalau dari sudut uh, kefahaman ya masyarakat secara umumnya masjid itu merujuk kepada sebuah bangunan yang didirikan ya untuk uh, orang Islam melaksanakan ibadah. Sebab itu kita dapat lihat ya okay, bagi orang yang junub uh, bagi orang yang uh, apabila kita katakan junub ini junub termasuklah bagi wanita yang dalam keadaan haid dalam keadaan nifas. Maka bagi mereka tidak salah bagi mereka untuk ya uh, kalau bagi mereka yang bertugas di masjid Kemudiannya dalam keadaan ya dia didatangi haidnya kemudian dia datang masuk kerja tidak ada masalah. Ya, kerana kawasan ya uh, kawasan ruang pejabatnya ataupun ofisnya tidak dikirakan sebagai sebagai masjid. Tetapi kalau dia nak masuk ke dalam ruang solat maka yang dibolehkan hanyalah untuk melintas sahaja ya, berdasarkan kepada ayat uh, 43 daripada surah An-Nisa tadi. Kalau dia nak duduk ya berada di dalam ruang masjid nah dalam hal tersebut Jumhur ulama mengatakan ya tidak boleh. Ada yang mengatakan haram, sekurang-kurangnya pun mengatakan makruh. Nah, itu yang yang kedua. Kemudian yang ketiganya aa, adalah bagi orang-orang untuk tawaf mengelilingi Kaabah, ya, sama ada tawaf fardu ataupun sunat, ya diharamkan bagi orang yang dalam keadaan junub untuk bertawaf. Dasarnya sebabnya adalah sama seperti mana diharamkan bagi orang yang berjunub itu untuk solat kerana status kedudukan tawaf dan salat adalah sama. Kemudian yang keempat adalah membaca Al-Quran dan kelima adalah menyentuh Al-Quran. Ya, jadi ini adalah lima perkara ya, yang mana bagi seseorang yang dalam keadaan junub diharamkan baginya untuk melakukan hal-hal tersebut. Tetapi berkenaan dengan membaca Al-Quran itu, nah di sini ada terdapat uh, sedikit perbincangan di kalangan para ulama. Perbincangannya adalah berkenaan dengan bagi guru-guru yang mengajar Al-Quran. Ya, kalau kita katakan uh, dari kalangan asatidah, ya, dari kalangan wanita ya, yang menjadi guru Al-Quran, apakah apabila dia uh, didatangi hit, bermaksud tidak boleh baginya untuk Uh, untuk mengendalikan kelas tersebut. Nah, di sini ada perbincangan di kalangan para ulama tentang uh, tentang hal tersebut yang insya Allah kita akan bincangkan, kita akan uh, kupaskan selepas ini selepas salat nanti. Mm -hmm. Jadi insya Allah sampai sini dulu kita pada uh, pada waktu ini. Ya, sementara kita menanti solat, uh, waktu zuhur insyaallah kita akan sambung sedikit lagi selepas zuhur nanti wabillahi ya. taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Lalu apabila dia membaca Al-Quran itu bukanlah tujuannya untuk uh, mentertil Al-Quran itu membacanya, tetapi tujuannya adalah untuk mengajar. Tujuannya adalah untuk membetulkan bacaan orang lain ya, dan seterusnya. Nah, berkenaan hal ini kita perlu ya, untuk lihat ya, pada perbincangan ulama berkenaan dengannya. Ya, dalam hal ini memang ada ulama yang yang berkeras ya dengan jelas mengatakan bahawasanya haram ya tidak boleh bagi uh, bagi orang-orang yang dalam keadaan junub ya untuk ya membaca al-Quran tidak kira dengan tujuan apa pun ya tidak kira sama ada tujuan dia membaca itu adalah untuk membaca untuk mendidik untuk mengajar orang lain ataupun ataupun sekadar untuk dibacanya sebagai doa Ya, ada ulama yang mengambil uh, yang mengambil uh, standpoint sedemikian rupa. Kita tahu bahawasanya ayat-ayat Al-Quran ini terdapat di kalangan ayat-ayat Al-Quran merupakan doa ya, yang diajarkan oleh Nabi saw untuk membacanya. Ya sebahagian di antaranya dibaca ketika mana kita kita bangun dari tidur, ada sebahagiannya kita baca sebelum kita tidur. Bahkan kalau kita lihat kan di antara zikir-zikir yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah zikir yang dibaca sewaktu pagi ya iaitu selepas waktu subuh dan pada waktu petang iaitu selepas waktu asar. Dan sebahagian daripada Uh, daripada rangkaian zikir-zikir yang dibaca pada waktu pagi dan petang ini merupakan ayat-ayat al-Quran ya ayatul kursi ya kemudiannya Tiga Kul dan sebagainya. Jadi bagaimana kalau ada di, uh, kalau ada di kalangan wanita yang membiasakan dirinya ya untuk berzikir ya uh, melakukan zikir pada waktu pagi dan pada waktu petang apakah bermaksud ketika mana dia dalam keadaan haid dia berada di dalam keadaan nifas Maka dilarang baginya untuk membaca untuk berzikir untuk melakukan zikir tersebut, kerana zikir itu mengandungi ayat-ayat Al-Quran. Begitu juga persoalannya bagi mereka yang dalam usaha untuk menghafal Al-Quran, para hafiz dan hafizah. Bagi bagi wanita yang sedang sedang berusaha untuk menghafal Al-Quran, apakah kita mengatakan sewaktu dia didatangi haid dan juga nifas? maka tidak boleh baginya untuk mengulang kaji ya, untuk dia uh, murajaah ya, hafalannya itu sedangkan kita tahu bahawasanya menghafal al-Quran ini memang memerlukan kepada uh, murajaah ya, dari waktu ke waktu yang lain dalam hal ini kita dapat lihat di kalangan para ulama ada yang mengatakan boleh ya, dibolehkan bagi seseorang yang dalam keadaan hid itu untuk ya, Uh, sama ada mengajar ataupun membetulkan bacaan orang lain ataupun dibaca sebagai zikir ataupun ya dianya itu dia baca atas dasar tujuannya kerana dia ingin mengulang kaji hafalannya. Dasarnya kerana di dalam uh, kalau kita lihat di dalam hadis dan juga di dalam uh, di dalam ayat al-Quran ya uh, di sini terdapat ya uh, beberapa perbincangan di antaranya contohnya uh, kalau kita lihat uh, pada perbincangan para ulama di Beirut ya mereka mengatakan ya haram ya membaca al-Quran bagi orang yang junub dan semisalnya dengan tujuan untuk membacanya ya tetapi menurut pendapat yang kuat Pendapat yang lebih kuat di kalangan para ulama, kalaulah ya, dia memutlakkan tujuannya, maksudnya apabila dia membaca Al-Quran itu dia tidak mengatakan, oh saya baca ini dengan niat untuk mendapat uh, mendapat pahala kerana membacanya dan juga untuk mengajar orang. Nah, kalau di, digabungkan niatnya sedemikian, maka ulama mengatakan tidak boleh. Tetapi sebaliknya, kalaulah dia uh, di dia satukan niatnya maksudnya apabila dia mengajar itu dia niatkan tujuan saya uh, saya membaca ini semata-mata untuk mengajar ya kerana di hadapan saya ada 10 orang anak murid yang perlu untuk diajar yang perlu untuk dibetulkan bacaannya ya maka tujuan saya membaca ayat al-Quran ini semata-mata untuk membetulkan bacaan orang yang berada di di hadapan saya maka dibolehkan begitu juga kalau apabila dia membaca ayat-ayat al-Quran itu dengan tujuan ianya sebagai zikir. Ya. Lalu diniatkan ya dibaca ayatul kursi ini kerana dia merupakan sebahagian daripada zikir pagi dan juga zikir petang maka dibolehkan ya tidak diharamkan. Disebutkan ya tidak haram ya kalau tujuan membacanya aa, tidak ada tujuan untuk membacanya tetapi sebaliknya. Tujuannya adalah untuk membetulkan bacaan yang tersilap Ataupun mengajarkan ayat-ayat Al-Quran itu Ataupun mencari keberkatan dan berdoa menggunakan ayat-ayat Al-Quran tersebut Kita tahu di dalam Al-Quran memang terdapat ya, beberapa ayat yang mana seringkali digunakan ya, untuk kita berdoa Contoh paling mudah, contoh paling mudah apabila kita membaca doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Doa tersebut sebenarnya merupakan ayat Al-Quran. Tetapi apabila kita membaca ya, ayat tersebut Ketika mana kita dah habis solat, kita duduk kemudian kita berdoa. Apabila kita membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, Apakah bila kita baca tu tujuannya untuk berdoa atau tujuannya untuk membaca Al-Quran? Sudah pasti biasanya tujuan kita adalah untuk untuk berdoa kerana kita tahu ayat tersebut merupakan satu doa. Jadi itu yang dimaksudkan oleh para ulama kalau dibaca ya, ayat tersebut kalau ayat Al-Quran itu dibaca dengan tujuan untuk berdoa dan bukanlah sebagai satu bacaan Al-Quran maka dibolehkan. Begitu juga kalau dibacanya dengan tujuan kerana ada orang yang tersilap bacaannya. lebih-lebih ya, lagi bagi seorang guru. Ya seorang guru Al-Quran, ya, dia sedang aa, bertalaki mengajarkan Al-Quran kepada anak muridnya. Kemudiannya ternyata anak muridnya ada kesilapan di dalam bacaannya. Maka tidak boleh tidak perlu baginya untuk memperbetulkan bacaan tersebut. Ya dan apabila kita katakan dia nak betulkan bacaan tu sudah tentu dia perlu untuk membaca sendiri. Lebih-lebih lagi kalau yang silap itu adalah dari sudut bacaannya, dari sudut tajwidnya. Kalau salah dari sudut mungkin tersilap huruf, mungkin mudah sedikit. Tetapi kalau dah yang salahnya itu adalah dari sudut tajwidnya, maka tak boleh tidak perlu bagi guru itu tadi untuk untuk membaca semula ayat tersebut, memberi gambaran kepada muridnya bagaimana bacaan yang yang sebenarnya, maka disebabkan itu ulama mengatakan bagi wanita yang dalam keadaan hayat ataupun dalam keadaan nifas, ya, maka dibolehkan. Nah, yang terutama, ya, ulama yang uh, yang paling kehadapan dalam mengatakan hal ini merupakan Imam Malik rahimahullah. Imam Malik rahimahullah, apabila dia mengatakan. Ya, bahkan kalau kita buka di dalam uh, di dalam kitab fiqh Imam Malik, Imam Malik dengan jelas menyatakan bagi seorang wanita yang dalam keadaan haid dan dalam keadaan nifas secara mutlak dibolehkan untuk membaca Al-Quran. Maksudnya apa? Maksudnya kalau dalam dalam mazhab Syafi'i, ulama-ulama yang berpegang kepada mazhab Syafi'i, mereka katakan mereka masih lagi katakan secara mutlaknya tak boleh untuk membaca Al-Quran. Tetapi kalau dibacanya dengan tujuan untuk berzikir, untuk berdoa, untuk mengajar orang lain, maka dibolehkan. Ya, itu merupakan satu pengecualian. Tetapi kalau kalau Imam Malik rahimahullah, beliau mengatakan bahawasanya boleh secara mutlak bagi wanita dalam keadaan haid, dalam keadaan nifas untuk membaca Al-Quran. Bahkan untuk menyentuhnya. Alasan yang digunakan oleh Imam Malik rahimahullah adalah Wanita dalam keadaan haid dan dalam keadaan nifas berbeza statusnya dengan orang yang dalam keadaan junub. Orang yang dalam keadaan junub ya dia boleh untuk melepaskan dirinya daripada keadaan tersebut hanya dengan hanya dengan mandi junub. Betul tak? Kalau orang yang baru sahaja bersetubuh kemudiannya dia dalam keadaan junub, kalau dia nak hilangkan dirinya daripada keadaan junub itu dia bersihkan dirinya, dia melakukan mandi janabah, maka dirinya telah suci dia boleh untuk ...salat, untuk membaca al-Quran seperti biasanya tetapi sebaliknya bagi wanita dalam keadaan haid dalam keadaan nifas Imam Malik mengatakan bagi wanita bagi kedua-dua golongan wanita ini tidak semudah itu bagi mereka dan mereka tidak mempunyai kuasa maksudnya dia tak kontrol apa yang ada pada dirinya maksudnya datangnya haid datangnya nifas berhenti darahnya itu di luar jangkauan di luar kemampuan wanita itu untuk menahannya. Lalu disebabkan itu Imam Malik rahimahullah mengatakan kedudukan wanita yang dalam keadaan haid dan dalam keadaan nifas berbeza. Sebab itu dibolehkan bagi mereka untuk terus membaca al-Quran, memegang al-Quran berbeza dengan orang yang dalam keadaan junub. Orang yang dalam keadaan junub, ya eh, maksudnya bersetubuh dan kemudiannya masih belum lagi mandi. Nah, orang yang sedemikian katanya masih lagi tidak boleh baginya untuk membaca al-Quran untuk memegang al-Quran. Bahkan Imam Malik rahimahullah mengatakan bagi wanita yang dalam keadaan haid kalau darah haidnya telah berhenti tetapi dia belum ya dia belum mandi janabah maka tak boleh bagi dia untuk membaca ataupun memegang al-Quran. Tetapi kalau masih mengalir darahnya boleh. Kerana apa? Kerana dia katakan wanita yang dalam haid dan nifas dia tidak ada aa, kontrol terhadap apa yang berlaku ke atas ke atas dirinya berbeza dengan orang yang dalam keadaan janabah mudah aja pun dia nak dia nak membersihkan dirinya mandi aja jadi sebabkan itu Imam Malik rahimahullah mengatakan secara mutlak wanita boleh. Ha. Tapi bagi kita, ya, aa, kita berpegang kepada mazhab syafi'i dan Imam Syafi'i rahimahullah mengatakan Ya, tak boleh. Dan kemudian ulama-ulama yang datang selepasnya, ulama-ulama yang berpegang kepada mazhab syafi'i, yang mereka membincangkan dengan luas hal tersebut. Ya, mungkin kerana pada satu zaman dahulu, wanita yang mengajar Al-Quran tidak ramai. Berbeza kalau kita nak bandingkan dengan dengan hari ini. Hari ini kalau kita katakan kelas mengaji, jumlah ya aa, jumlah tenaga pengajar ya bagi kelas-kelas mengaji lebih ramai wanita daripada lelaki jadi kalau kita nak katakan ya apabila wanita itu dalam keadaan haid maka terus mutlak haram baginya untuk membaca al-Quran tidak kira atas apa alasan sekalipun maka dalam hal tersebut akan berlaku satu perkara yang yang tidak diingini ya di dalam di dalam masyarakat. Disebabkan yang sedemikian ulama-ulama uh, yang berpegang kepada mazhab Syafi'i mereka memberikan pengecualian bagi wanita yang dalam keadaan haid dan nifas kalaulah ya dia merupakan seorang guru mengaji maka dibolehkan baginya untuk terus mengajar mengaji. Bagi wanita dalam keadaan haid dan nifas kalau memang dia terbiasa, memang menjadi rutin hariannya, amalan hariannya sewaktu pagi dan sewaktu petang dia membaca zikir-zikir harian dan di antara zikir tersebut merupakan ayat-ayat Al-Quran, boleh baginya untuk untuk terus ya mem, aa, membaca zikir tersebut. Kalau dia dah terbiasa membaca doa dan kemudian doa itu memang sebahagian daripada ayat Al-Quran, boleh baginya untuk terus membaca ayat-ayat Al-Quran itu dengan niat ianya sebagai doa. Sebab tak boleh. Tak boleh kita nak katakan bahawasanya bagi wanita apabila dia didatangi haid ataupun nifas, maka hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala terputus. Sebab kalau kita katakan tak boleh langsung bagi dia untuk berdoa sebab doa itu datang daripada ayat Al-Quran. Tak boleh baginya untuk berzikir kerana zikir itu datangnya daripada ayat Al-Quran. Secara tidak langsung kita nak mengatakan bahawasanya wanita yang dalam keadaan hid dan dalam keadaan nifas itu dirinya kosong daripada daripada perhambaan kepada Allah Subhanahu SWT. Dan hal itu bukanlah sesuatu yang yang diinginkan di dalam di dalam Islam. Eh, jadi kalau ada di antara kita yang mungkin yang mungkin merupakan seorang ustazah ataupun mungkin kita ada aa, mungkin isteri kita ataupun ahli keluarga kita, saudara mara kita yang merupakan ustazah, maka jangan ya, jangan kita katakan padanya ya, kalau tengah dalam hit tak boleh mengajar. Boleh. Ya, kerana para ulama telah membincangkan hal tersebut, ya, dibolehkan bagi mereka kerana kerana terdapat kemaslahatan dan kedaruratan pada pada hal tersebut. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah sampai sini dulu kita pada hari ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan memberi manfaat pada kita. Apa yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, salah dan silap daripada kelemahan diri saya sendiri. Kita akhiri dengan baca tasbih kafara dan surat al-ansar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal inna innal insana fi khusr. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى نَبِيِّنَا مُحَمَّدٌ وَعَلَى آلِهِ وَصَحَبِهِ وَسَلَّمٌ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ السَّلامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ